Okey, selamat bertemu kembali ke satu lagi episod berbual. Uh, nama saya Anwar Saleh dan bersama saya Hadi. Hadi Saparin. Saya Hadi Saparin. Yes. Kita hari ini bersama dengan tetamu kehormat kita iaitu Menteri Negara Kesihatan, Merangkap Penerangan dan Pembangunan Digital, Cik Rahayu Mahzam. Selamat datang Cik Rahayu. Terima kasih Anwar, Hadi. <laughs> ini episod ah. Uh, huh. episod ke-24 sebenarnya. Yeah, oh ya. Yeah. Yeah? Uh, uh, dan hari ini kita sebenarnya amat ah uh, kita gembira dengan Cik Rahayu dapat bersama kita hari ini kerana baru-baru ini di Parlimen uh, pemerintah baru saja luluskan satu akta baru akta mm. keselamatan dalam talian bantuan dan kebertanggungjawapan atau kalau pendeknya OSRA Osrah. lah OSRA mm. tapi sebelum kita cakap pasal OSRA ni mungkin kita nak tanya sedikit lah tentang uh, Cik Rahayu apa khabar Cik Rahayu baik Alhamdulillah <laughs> awak sihat? Uh, ter terlebih sihat tapi <laughs> <laughs> ini, ini tak keluar podcast lah ni, ya. kan? <laughs> So you planning yeah. ada plan pergi holiday ke apa? Ni eh, sekarang dah November ni kita Itulah buat rakaman ni pada 14 November. Ada plan? Uh, ada ur ura pas pada uh. bulan Disember. Uh, uh. Yang penting nak rehat sekejap lah. Pasal terlalu sibuk eh. Betul. Uh. Ada, uh. Tahun ni kan tahun uh, pilihan raya. Jadi ekstra uh. extra kerja lah sikit. Uh. <laughs> Last Parliament pun ceraiu berbual panjang. Uh. uh. Pasal Atta uh. ni lah dia. Uh. Tak tidur. 8, 8 jam kan eh. perbahasannya kalau tak silap? Oh, ya hampir oh, 8 jam ya. 8 Malam, ya. malam ya. Ya. Nasib baik kita habis malam tu jugalah. Uh, malam tu juga. Kita yang akan buat uh, tulislah. Uh, <laughs> I know ada rambut dalam serabai dah. Dalam serabai uh, Sebab tu kita kena uh, kupas lagi lebih mendalam uh, eh, eh, eh pasal yeah. orang mungkin tak begitu faham terlalu yes. teknikal mungkin. Banyak bincang. yang dibincangkan, banyak uh, usul juga eh, dibentangkan hmm. juga daripada bukan saja daripada pemerintah tapi juga daripada anggota parlimen tapi dari segi pembaca pula kita pun hari ni kita nak Uh, cuba kupaskan Simplify hmm. Bagi mereka eh, uh, Apa erti Akta Osra ni Bagi mereka hmm. Yalah. I think saya nak mulakan Kalau boleh lah eh, Dengan apa uh, Kajian yang dikeluarkan Tahun ni Oleh MDDI sendiri hmm. Yang mendapati bahawa Lebih 4 daripada 5 orang Di Singapura Telah terdedah Kepada kandungan dalam talian Yang hmm. berbahaya lah eh, hmm. Which is a very High, no high number, number lah eh. okay. It's quite quite shocking yeah it's not shocking because kita kita lihat ni berlaku agak hmm. agak lazim juga dan ni bukan ini aja satu kajian banyak kajian lagi dia buat oleh uh, pihak pemerintah akademik dan juga perlembuan lah bukan hmm. pemerintah eh? yang juga mendapati bahawa mangsa selalunya mahukan kandungan tersebut eh yang memudaratkan kongen berbahaya ini diturunkan dengan pantas lah eh tapi mereka menghadapi kesukaran hmm. untuk mendapatkan uh, penyelesaian lah dan hmm. dan Menteri Josephine pun kata platform mengambil masa kira-kira lima hari atau lebih untuk mengambil tindakan. Uh, jadi kemudian mangsa juga bila nak bawa ni ke mahkamah satu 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 proses yang kompleks dan juga memakan kos lah kan mahal dan sebagainya. Jadi ialah menghadapi halangan kerana mereka sering tidak dapat mengesahkan siapa yang bertanggungjawab terhadap hmm. kemudaratan tersebutlah hmm. benda yang berlaku tu. Jadi apa yang menarik bagi saya tentang akta ni ialah saya rasa ia paling penting yang memberi kuasa kepada mangsa lah hmm. kan. Hmm. Uh, selama ini kalau kalau kita diganggu, contohnya maklumat kita, peribadi kita didedah ke atau individu kita, menyamar sebagai diri kita contohnya, pilihan yang kita ada cuma lapor pada platform online dan harap platform tu bertindak lah. Tapi dengan undang-undang ni kita dapat mangsa, ada kuasa undang-undang lah untuk bertindak sendirilah. Jadi kalau Cik Rahim mungkin boleh kasi you punya apa, hmm. early impressions, your early thoughts on this. Yeah. Hmm. Uh, Sememangnya so awak dah um, kasi uh, rumusan eh tentang um, apa yang kita telah usahakan untuk OSRA ni. Um, mungkin pertama saya mulakan dengan menyatakan bahawa kehidupan kita sekarang ni dah um, amat um, Uh, dapat kita lihat amat ketara dalam talian hmm. kita ada kehidupan dalam dunia fizikal tapi kehidupan hmm. dalam dunia uh, dalam talian tapi dalam talian ni banyak um, kebaikan tentu sekali tapi juga banyak kemudaratan um, dan untuk anak-anak kita terutama sekali yang lebih muda memang menjadi kerisauan. Hmm. Jadi sebenarnya um Usra Osra ni adalah sebahagian daripada usaha yang telah kita lakukan berpanjangan bertahun-tahun untuk mengadakan orang kata safeguards hmm. in the online space. Sudah memang adanya um um Broadcasting Act, um POHA, um POFMA dan um juga Ocha yang telah hmm. kita um uh, Luluskan, eh, pada tahun-tahun yang lalu, dan ini semua um, cuba um, mengatasi aspek-aspek yang berbeza dalam um, kemudaratan yang kita lihat dalam talian. Hmm. Tapi yang seperti awak katakan tadi, walaupun ada dimensi-dimensi um, tertentu yang telah di, um, di, dijaga mungkin dikata sebab begitu um, oleh undang-undang um, undangan yang lain, ada sebahagian yang masih ada um, gaps lah. Hmm. Dan antaranya yang telah awak sebutkan Kita lihat daripada data yang kita ada Ada beberapa perkara yang um, Individu tu sendiri Mahu Um sesuatu yang cepat sesuatu yang um, mudah dilakukan um, misalnya apabila sesuatu tu telah disebutkan atau penggambar mereka yang telah diubah dimasukkan dalam talian mereka mahu ianya diturun turunkan itu yang mereka mahukan am um, dan mereka tidak mahu um, ianya harus pergi ke mahkamah um, mereka mahukan am um, kemampuan untuk um, mengambil am um, usaha yang cepat dan oleh diri mereka sendiri hmm. juga uh, kita lihat um, dalam tahun-tahun yang um, mendatang ni kan yang baru ni juga online hams tu uh, berubah bentuk uh, hmm. hmm. lah maknanya dia macam-macam dah jadi macam-macam hmm. juga um, jadi penting sangat untuk kita usahakan, kita tetapkan, okey ini salah, ini hmm. salah, ini tak boleh, ini yeah. tak boleh. Itu penting untuk kita kupas hmm. dan kita landaskan untuk masyarakat. Um, dan ini adalah antara yang kita ingin capailah. Pertama, untuk menutupi kekurangan yang mungkin sedia ada dalam masyarakat um, Aspek perundangan hmm. kedua untuk um, memberikan uh, peluang lah untuk individu um, kerana ini aspek yang kurang, eh, yang um, yang boleh kita tambah. Apakah powers yang boleh kita berikan kepada individu untuk menyelesaikan masalah mereka dan juga memberi landasan kepada masyarakat apa yang boleh diterima dalam masyarakat apa yang kita tak terima dan diharapkan dengan adanya perundangan ini kita sebagai satu masyarakat um, juga dapat um, orang kata Um, tahu um, mana yang per, perbuatan yang baik dan tidak baik. Mm. Um, as with the nature of all laws lah kan, mm. you you set the standards. Because online space ni baru. Give mm. um, the signal lah juga. Ah, signal. Mm. Ini tak boleh. Ini tak diterima. Jadi termasuk juga doxing misalnya. Benda-benda mm. sebenarnya macam mm. kalau dulu kita tak tahu boleh ke tak boleh ke. Jadi kita jelaskan. Mm. Um, dan sebenarnya dalam dunia ni tak banyak um, contoh yang boleh kita pelajari uh, tentang um, the setting up of oisi um sebab tak belum ramai lagi yang buat jadi sukarlah untuk juga kita fikirkan tapi penting jadi kita telah lakukan um hal ini boleh Cik yuk kongsi apa antara cabaran yang pemerintah lalui untuk membentangkan akta ini atau usul ini dan kenapa agak lama sedikit untuk pemerintah mm. dan juga um stakeholders semua datang untuk berkata bahawa yeah now is the time mm. untuk kita uh, bentangkan uh, akta ini. Mm. Kalau di Singapura ni eh kalau beberapa um, tahun tu kira dah lama sangatlah. <laughs> eh. Tapi sebenarnya kita dah mula um bersungguh-sungguh tu mungkin dalam tahun 2021 mm. um untuk kita lihat um dan ini kira kan mungkin post pandemic eh, you see hmm. a lot more online um, interactions and behaviour yang perlu kita rasa tangani. Hmm. Um jadi telah kita usulkan um yang sukarnya seperti saya katakan tadi pertama adalah uh, it's a nascent space in a way. Hmm. Um you have to define. Kita kena tetapkan apa tu online harms. Apakah standard yang akan um, yang kita perlu ada. Hmm. Um lepas tu apakah arahan-arahan arahan yang perlu diberikan? What is the threshold For you to cross that line, and that all has to be defined. Dan itu memakan masa. Hmm. Um, saya sebutkan tadi juga tak ada contoh banyak lah daripada negara-negara ah. lain yang kita boleh gunakan. Jadi kita sendiri harus um, fikirkan apa yang sesuai juga untuk negara kita um dan kita juga makan masa untuk berbincang dengan stakeholders dengan platform kerana di Singapura kita tidak saja mahu lakukan perundangan tapi kita mahukan perundangan yang berkesan yang boleh dilaksanakan hmm. uh, yang bermakna not just performative um, outcome driven things that will actually make a difference to hmm. people's life and this takes effort jadi kita berbincang dengan platform kita berbincang dengan orang ramai untuk memahami apakah isu-isu mereka jadi we had a public consultation um, closed door session with over 100 people and you know um, ini adalah sesuatu yang penting lah jadi kita makan masa untuk lakukannya tapi diharapkan dengan adanya landasan ini um, you know, kita akan lebih mudahlah untuk um, menetapkan apa yang baik untuk masyarakat ya. apa yang tak boleh diterima. Tapi macam Cik Rayu dengan Hadi tadi cakap kan macam kita dulu kita harapkan standard atau community standards oleh platform-platform ni semua. Tapi nampaknya macam community standards tu tak memberikan respons yang cepat. Mungkin ini memberikan uh, mangsa bah uh, syarat kepada mangsa bahawa mereka tidak mempunyai kuasa untuk membuat mengambil tindakan. Tapi dengan Osra ni yang saya fahamkan ia memperkasa mm. uh, setiap individu tak kira mm. mangsa ke atau orang yang berkenalan dengan mangsa tu mm. untuk mengambil tindakan. Uh, mungkin apa yang saya nak tanya ni sekarang is apa uh, what is that needle yang dah move eh mm. dari segi Osra ni dalam membantu mangsa sekarang. Yang mm. dulu ia tidak boleh. Mm. Jadi um, tadi em um, Uh, awak sebutkan tentang um, kekurangan eh, hmm. yang mungkin sedia ada dalam hmm. uh, keadaan sekarang hmm. ni um, memang kita telah um, melalui data yang kita ada uh, apa yang kita dapati adalah um, walaupun um, platform ada mungkin guidelines mereka um, uh, data yang menunjukkan bahawa Kadang-kadang mereka mahu masa beberapa hari dan kesan atau impact daripada um, online harms ni mungkin amat serius ya hmm. dan mereka perlukan melakukan sesuatu yang lebih cepat. Jadi kita perlu adakan sesuatu per peraturan yang dapat um, merubah hal ini. Uh, kita juga mahu um, um, individu atau victim ya, mangsa dapat diperkasa untuk um, um, orang kata. Take action on their own without having to go to court and go through mm. the tough process because that's how you have statutory thoughts that we have also created mm. in the space um dan uh, kita melihat yang um ini harus dilakukan um uh, dengan um struktur dan rangka yang tetaplah. Hmm. Jadi dengan adanya definisi hmm. apa itu online harms dengan adanya satu badan hmm. yang dapat membantu masyarakat untuk menjalani proses ini dengan adanya proses tertentu. Hmm. Okey ma macam mana awak nak buat semua ini tentu sekali memudahkan hmm. para mangsa untuk um, mendapatkan bantuan yang mereka perlukan dengan lebih cepat. Um, selain daripada itu, seperti yang kita katakan tadi, um, apa yang kita tetapkan sebagai online ham ini merupakan signals. Hmm. Apa yang kita harapkan adalah sikap dan perbuatan masyarakat juga berubah dengan mereka dengan jelas tahu, okey begini tak boleh. Hmm. Begini adalah uh, satu jenayah mungkin atau ini, ini tidak boleh diterima oleh masyarakat. Jadi itu adalah antara juga um, kesannya akan dapat kita lihatlah melalui osra. Signal tu saya, saya terima. Saya pun alu-alukan. Tapi juga ada um, kesannya juga saya rasa kan kalau dari segi bagaimana platform tu sendiri macam self-moderate juga kan dari segi tanggungjawab platform juga. Hmm. Jadi sekarang mungkin adakah you rasa dengan this shift eh towards um, more government intervention and state intervention sama ada mereka rasakan oh this reduce kurangkan insentif bagi mereka untuk invest pada perkara-perkara perkara yang boleh you know mengurangkan kemudaratan ni gangguan pada pengguna mereka tapi kerana mereka hmm. boleh bergantung kepada hmm. oh. pemerintah yeah. contohnya selagi Sel macam-macam istilah dia selagi pemerintah tak komplain kita boleh buat apa kita oh, suka nah. gitu on the contrary actually <laughs> um, kalau kita dah masuk campur tu maknanya dah dirang dah serius lah That pasal um, serious, eh? this is only one part <coughs> Kita juga ada um, code of practice yang mereka harus um, lakukan tiap-tiap tahun mereka harus put in annual report untuk menunjukkan mereka oh. um, tetap melakukan tanggungjawab mereka untuk memastikan beberapa perkara yang kita um, nyatakan perlu wujud. Sekolah sama tahun untuk anak-anak dan um, sebagainya lah. Jadi ini adalah um, sesuatu yang on top of what they already have to do, that's hmm. one. Okay. Uh, kedua, sebenarnya this is a very victim-led process. Uh, sebagai satu agensi, OSC tidak akan ok pergi cari um, siapa yang, uh, what is the online harm. They're not going to do that. It's a very victim centric approach. Oh. Jadi um, mangsa tu yang perlu datang ke OSC untuk buat laporan sebelum it is triggered. Oh. So we're not going to be monitoring and policing. Dan juga um, di samping itu, um, the first spot of call is still the platform. We didn't take that away. We didn't want to. In fact, uh. we made it clear um you should report to the platform first okay. kena report pada mereka Dan sekiranya mereka tidak memberikan respon dalam masa 24 jam okey baru kita hantar nah, respon yang lah dalam 24 jam boleh hantar pada kita except for the very serious one like macam doxing intimate image abuse dengan uh, image based child hmm. abuse those things are very serious eh so you can just come straight to OSC. but for the others we say go first to the platform. Platform kalau tak buat, baru you datang kat kita. dan mm. Then baru kita buat. So you don't take away the platform from the equation. They have to be responsible and we maintain that that is the important thing for them to do. Because if we come in, nanti kita akan kasih orang direction, arahan. Dan kalau mereka tak comply dengan arahan tu, um, mereka mungkin boleh kena penalty lah. Mm. Then nobody wants to get there. See, we okay. want to kalau boleh, um, it's done as a matter of um, process. Yeah. Pemerintah ada Record book tak nanti Siapa <laughs> <laughs> Siapa Memang yang Memang kita sekarang pun <laughs> Sekarang pun kita dah ada Report book lah kira Because they have an annual Report That uh. they have to submit To us um, Which already Sets out uh, The requirements Of what they must do uh. Including user reporting That was one of the Components oh. uh, Which was why we knew That it was something to be improved lah. Mana tu kalau platform mm. tu macam dah oh, dah 10 kali awak tak dengar arahan kita eh. <laughs> uh, <laughs> awak kena ban ke? Uh. Um memang kita ada kita track lah. Memang mm. kita track um dan kita ada hubungan um yang tegas tapi berkolaborasi uh. dengan platform-platform um untuk memastikan yang mereka juga berusaha sama dalam hal ini. This is not uh, just uh, us versus you. Everybody has to take in uh, creating this ecosystem that safe and we've been in conversations lah. kita dah banyak berbual dengan platform-platform hmm. untuk memastikan mereka faham kenapa hmm. kita perlu lakukan so hal ini Bagaimana respon mereka interaksi pemerintah dengan platform platform ni Di Singapura um interaksinya sihat saya rasa hmm. um mereka faham um dan um tentang keperluan yang kita harus lakukan hal ini um Tentu sekali mereka ada objection lah. Specific objection untuk uh, rekomendasi mereka, okay, uh, do this, do that. Ada yang kita rasa sesuai, reasonable, kita telah ambil kira dalam kita um, um, mengeluarkan perundangan ini. Uh, tapi mana yang kita rasa penting untuk mereka terus lakukan, kita tetap dengan um, prinsip kita. Jadi, um, it's a healthy relationship and um, we continue to work together with them to see how this can be properly implemented. Kita difahamkan ada Tiga kumpulan ya. Eh? One is a communicator mm. atau penyampaikan kandungan. Lagi satu administrator. adalah administrator. Mm. Lagi satu ada platform. Mm. So, apakah kesan undang-undang ni kepada each and every one of them? Mm. Jadi communicator ataupun the Maksud supposed the user lah Penampai yang menyampaikan kandungan, kandungan tu. Mereka perlu berhati-hatilah untuk hmm. tidak um, melanggar batas-batas yang kita telah tetapkan hmm. um, untuk dalam mereka menyampaikan konten tu. Konten tu cannot be an online harm. So we have specified what is online harm. you cannot do those things, um, and that's what we expect also of people's behaviour. You shouldn't be. um, apa tu kemudian tu administrator berasal mereka yang menjaga um, mungkin group tu um, dan sebagainya mereka bertanggungjawab untuk memastikan <coughs> yang mereka tidak menyebabkan atau mempermudahkan sesuatu yang um, negatif ataupun online haram berlaku lah dalam lokasi itu tertentu tu dan juga sekiranya mereka diberikan notifikasi mereka harus take reasonable steps to make sure that the harm doesn't occur or is taken down or whatever platform pun sama mereka juga punya tanggungjawab untuk memastikan yang di, um, uh, If there is a notification to them They have to take down or they have to actually Take the necessary action and the reasonable steps to um, You know, deal with that online harm Okay, cakap pasal on on online harms ni eh. Namanya simple je online harms tapi actually 13 Dia, <laughs> <pun new. laughs> dia merangkumi banyak-banyak bab tu eh. mm. So, uh -huh. kita henti seketika dalam segmen 2 kita nak mengupas lebih lanjut okay. tentang apakah itu online hams ya yeah, okey